kalau keseluruhan dia, keseluruhan semua ni untuk semua negeri yang kita telah adakan program ni, 762 total case untuk lelaki perempuan lah. Kalau dulu yang saya bagi figure yang mula-mula dalam speech saya, dia tak ramai. Mungkin kerana dia tak kenal, tak berani, malu, macam-macam lah dia punya alasan. Sekarang ini tadi saya dah bagi tahu dia punya penambahan itu agak ketara lah. Kita nampak penambahan itu terutama sekali golongan lelaki keseluruhannya 100 keseluruhan tadi kita sudah sebut daripada ni sudah dari negeri-negeri tadi saya sudah sebut, tapi penambahannya agak ketara.